Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan sambung topik kita berkenaan dengan data science proses ataupun kita panggil sebagai proses-proses yang terlibat dalam sains data. Secara umumnya, kita ada 6 proses yang penting, iaitu yang pertama sekali adalah kita mesti tahu apakah goal ataupun kita panggil sebagai objektif yang kita nak daripada data yang kita telah kumpul, okey, ataupun kenapa, okey, kenapa nak buat benda ni. So kita kena ada objektif ataupun ada goal. So bila kita dah tahu apa goal kita berdasarkan data yang kita macam nak buat, okey, mungkin kita kata saya nak ambil data berkaitan dengan retail, okey, data-data daripada supermarket and so on. So kita kena ada goal dulu. Jadi bila kita dah ada goal, kita can move to the next one. Kita boleh pergi kepada step yang seterusnya, iaitu untuk retrieve the data, iaitu untuk kita dapatkan data-data yang sesuai dengan goal kita ataupun objektif yang kita telah define pada fasa sebelumnya. Okey, fasa yang ketiga adalah data preparation, di mana bila kita dapatkan data, kita kena prepare the data. Okey, so kita kena preparekan data, and then kita ada data exploration. Okey, kita akan meneroka data-data yang ada dari segi kolomnya, dari segi informationnya dan sebagainya. Okey, bila kita dah selesai dengan kita meneroka data, kita akan pergi kepada bahagian data modeling dan akhirnya kita akan go kepada presentation, di mana aim data science sebenarnya adalah bila kita hasilkan sesuatu, bila kita dapatkan data, kita meneroka data tu, kita buat modeling, aim dia adalah untuk kita present dia kepada business owner ataupun kita present dia kepada orang yang melakukan keputusan untuk membuat data driven decision. Okay. Next. So step yang pertama, set the goal. So set the goal kat sini disebutkan kita kena faham, what, why and how. Maksudnya apakah, kenapakah, bagaimanakah. So kita kena tahu apa yang kita nak buat, kenapa kita nak buat dan bagaimana kita nak buat. Dan kita kena faham berkenaan dengan domain. Kalau tengok poin yang kedua, knowledge, learn the domain, knowledge for understanding the data and the use cases of the project, and knowledge for the interpretation of the result. So biasanya yang set the goal ni adalah datang daripada orang yang memang faham jelas berkenaan dengan data dia ataupun jelas berkenaan domain dia. Kenapa? Sebab bila dia jelas berkenaan dengan domain dia, maka dia tahu apakah objektif sebenar yang kita dapat hasilkan daripada data kita, ataupun apakah objektif yang sebenar yang mampu membantu syarikat, yang mampu membantu seseorang untuk melakukan decision. Jadi apa yang kita perlukan pada set the goal ni? Kita kena ada clear research goal, kita kena ada mission dan konteks, kita kena tahu macam mana kita nak perform analisis, kena tahu what are the resources, apakah sumber-sumber yang kita akan dapat gunakan, dan adakah dia boleh dicapai ataupun tidak, dan yang terakhir mestilah dari segi timeline. Sebab kita kena tahu bila masa kita nak kena siapkan, sebab kadang-kadang bila kita buat data exploration tu kita akan tak ada masa kan, kita tak ada limit masa, so kita tend to go santai, kita explore je sebab kita nak tengok apakah possibility yang kita dapat keluarkan. Jadi untuk set the goal, step yang pertama ni adalah yang paling penting, clear research goal. Kena jelas apakah goal yang akan dicapai towards the end of the process. Yang seterusnya adalah berkenaan dengan retrieve the data. So data ni dia boleh disimpan dalam pelbagai jenis. Ada dalam bentuk teks, ada dalam bentuk table, ada dalam bentuk database, ada dalam bentuk images and so on. So data ni sangat banyak, dan contoh-contoh di mana kita boleh dapatkan data terbuka secara open access adalah seperti berikut. Kita ada data.gov, kita ada i8data.org,
Okey, kita kita juga ada banyak lagi sebenarnya open data source, okey, selain daripada yang tertulis di sini. Okey, yang seterusnya, okey, macam mana kita nak retrieve the data? Tadi kita dah tahu dah kan? Okey, okey. Kita dah tahu dah open data source tu kat mana. So, kita nak retrieve dia macam mana? So dalam retrieve the data, bila kita dapatkan ni, bila kita dah dapatkan data, kita juga kena buat data quality check. Kenapa kita kena buat data quality check? Sebab kalau kita tengok dekat, ada pada sebelah kanan ni, ada images, okay, ada image time required for data science project. So kalau tengok dekat sini, data collection 2 weeks je. Data cleansing 5 weeks. So dia ambil masa yang sangat lama untuk cleansing. Jadi bila kita retrieve the data, bila kita ambil data, 2 minggu ni, kita sepatutnya dah check dah data yang kita ambil ni okey ke tak okey? Adakah dia sesuai dengan goal yang kita dah set pada sebelumnya? Okey, so penting sebab data cleansing ni memainkan peranan yang penting dan memakan masa yang sangat banyak dalam data science project. Okay, so once bila kita dah selesai pada retrieve the data, so kita kena pergi kepada data preparation. Kan tadi kita kata waktu retrieve kan kita dah check quality dia okey ke tak okey. So dekat sini kita kena prepare lah. Okay, so preparation ni consists of cleansing, integrating and transforming the data. So cleansing ni dia fokus on remove the error in the data so it becomes true and consistent. Supaya dia consistent dan dia tak ada sebarang error. So kita ada beberapa data cleaning checklist kat sebelah ni lah. Contoh error-error yang mungkin ada dalam kita punya data. Okay. So common errors yang ada adalah mistake during data entry, redundant data, impossible and missing value and also outliers. So secara umumnya macam mana kita nak selesaikan masalah-masalah ni adalah kita kena fix the problem. Kita kena baiki problem ni secepat mungkin sewaktu kita dapatkan data. Ataupun kita boleh betulkan dalam program. Okay. Seterusnya, kalau kita ada beberapa jenis inconsistency, okay, sekejap tulis BNT, sekejap tulis BT, sedangkan dia adalah benda yang sama. So, kita kena tengok balik. Adakah dia different? Adakah dia ada deviate from a codebook? So, kena tengok. Okay, cara macam mana kita nak betulkan error, common errors yang muncul dalam kita punya data. Okay. So, ini berkaitan dengan outlier sebagai contoh kan. So, outlier ni apa? Outlier ni, dia bukannya data yang salah. Tapi dia adalah satu nilai di mana nilai dia agak unik berbanding nilai-nilai yang lain. Dan dia mungkin boleh menyebabkan data error. Dia tak salah. Tapi dia mungkin menyebabkan data-data lain yang ada dalam kita punya dataset tu jadi salah. Okay? So, itu outlier. Macam mana kita nak deal dengan missing value? So, ini salah satu contoh. Okay, tadi kita dah tengok outlier. Ini missing value. So, missing value pun sama. Dia tak semestinya salah. Dia bukan nilai yang salah. Tapi kita kena handle dia. Okay, so ada beberapa cara. Omit the values. Kita boleh delete row yang tak ada nilai ni, kita boleh delete. Ataupun kita boleh set dia kepada null ataupun kosong. Okay, kita juga boleh masukkan statistic value menggunakan kita boleh masukkan menggunakan mean ataupun median, depend kepada kita punya bell shape histogram kita. Okay, so ini beberapa contoh ataupun teknik untuk kita deal dengan missing value. Jadi apa key point yang penting untuk data preparation? First, kena correct errors as early as possible. Kena betulkan data secepat yang mungkin. Dan data ni kita boleh combine daripada pelbagai resources. Tidak semestinya daripada satu website saja. Satu data source saja, tak semestinya. Kita boleh combine dia. Tapi bila kita combine, kita kena transform the data. So ini 3 step ataupun 3 important points yang kita kena tahu untuk data preparation.
Next adalah data exploration. Okay, so dekat sini kita biasa menggunakan exploratory data analysis. Kita nak analisis data. So sebelum ni bila kita buat cleansing and so on, we are dealing with the data. Kan data yang dalam bentuk table juga, data yang kita pun tak nampak dia punya pattern dia macam mana. Jadi pada data exploration ni biasanya kita keluarkan dia dalam bentuk bar chart, pie chart, this is another chart. So kita ada pelbagai jenis chart untuk kita faham, okay, to gain an understanding of your data and interaction between the variables. So kita dapat faham data kita dan interaksi di antara variables. Okay, so bila kita dah faham, okay, kita dah tahu interaction dia, kita dah nampak pattern dia, so barulah kita boleh pergi kepada data modeling. So data modeling ni adalah di mana kita perform the analysis using the plan method. Okay, jadi kita buat analisis menggunakan method yang telah dirancang. So macam mana kita kata method yang telah dirancang? So kita tengok step dia, kan? Kita pilih modeling teknik. Okay, kita pilih kita nak pakai model apa? Supervised ke, unsupervised ke? Okay, sebelum kita execute the model and kita evaluate. So pada sebelah kanan kita tengok kita ada training data and then kita train the machine learning algorithm. Okay, kalau supervised kita ada classification. Kalau unsupervised kita ada clustering. So kita kena tahu apakah goal kita yang akan menentukan what kind of machine learning, apakah jenis pembelajaran mesin yang kita akan gunakan untuk kita menghasilkan model kita. So kalau tengok kat sini dia adalah repetitive process. Okay, daripada kita train the data, kita pergi dekat model and then the input data dia akan masuk ke dalam model yang kita dah train dan kita akan evaluate dia adakah dia okey ataupun tak okey. Okay. Dan dalam data modeling ni kita ada feature modeling, kita ada feature selection, model creation, statistical method and also visualization. Dan kita akan tengok macam mana kita nak split the data into training, validation and test. Dan benda ni adalah penting. Tapi dia akan di-cover dalam topik-topik seterusnya. Okay? Dan yang terakhir, okay, bila kita dah siap modeling, kita akan present the data, present apa yang kita dah hasilkan sebagai ringkasan apa yang kita telah hasilkan. So biasanya kita akan present the result to the stakeholder for repetitive reuse and integration of other tools. Biasanya kita bentangkan dalam bentuk dashboard supaya kita tahu, oh okay, kita punya sales naik dah, oh kita punya sales turun, so apa yang kita boleh buat? So benda-benda ni penting untuk make a data-driven decision. Okay? So itu saja untuk hari ini. So maybe kalau saya boleh recap balik, hari ini kita tengok kepada proses dalam sains data tu. Walaupun kita tidak go through in detail, okay, sebab kita akan tengok pada topik-topik seterusnya macam mana kita nak buat data collection and also data preparation. Kan? Macam mana kita nak buat data modeling, macam mana kita nak buat data exploration, macam mana kita boleh present what we have found, what we have dah buat kepada stakeholder ataupun decision maker. So saya harap semua jelas berkenaan proses itu. So kita jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.